Regarde, oh, écoute, écoute, allez. C'est différent. C'est une thérapie. Guys, yun po lagi guys, nikalilipit lipis mula atas poko mancing kaloy ni dia dito atas poko guys. Jadi tengok lah air ada keruh sikit lah, tapi kita cubalah, kita cuba menatau ada lagi seko dua ekor kan tak. Kita kasi rasuah dia guys, rasuah dulu. Rasuah guys, umpan sawit. Kita tunggu hasil dia guys, kita tunggu hasil.
tali bawah pokok guys. Ada lagi guys, ada lagi. Oh, okay. Partikel guys. Saiz kecil lah, boleh lah. Nih. Ah. Guys. Bahaya batu. Guys, jadi sudah habis mancing lah. Dapat nih. Boleh lah. Dapat satu ekor saya. Rezeki. Okay, jumpa lagi di video seterusnya guys. Mantap. Bye bye.